Wonton. Sarawak tak ada. Sarawak tak ada, Kaina. Dudu orang Sabah. Betul lah, sentuh apa bunyi dah. Sepatutnya dia dah kena balik hari ni. Kat sarung ni? Sarung. Mama! It's so fun, my brain. Wede, gila-gila. Aku di KL, artis ambil aku, ba. Ada fun roof, ba. Gila-gila, ba. Wah, dah. Apa ini, maklum? Stone, ba. Demi sebis paten, bro. Si Stone, ba. Ayolah. Ai nak kempen pula. You know how to hold me, you by my side. Gila-gila. Ini yang motor tadi aku berada di sini. Ini motor. Jadi kayak seumuran dia. You wanna be the one girl, you'll be my number one girl, always every time, for sure. Lah, pobita lo me. Ade? Ade Iban. Ade? Sekarang dah pakai. Tak. Lo apa? Minyam. Hah? Minyam. Tapi tak ada kabel iPhone lah. Oh ya. Yeah. Macam sialah. Tu kabel saya charge kunci kereta saya. Kunci kereta saya semalam tak boleh nak buka kereta. Mana bang Im lagu? Im potong je. Oh. Si Im bah. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat sore. Eh, dekat sana dah buka ke? 6:30. Pukul 6 kan? Tolong buka kan? Eh, makan meja sekejap. Satu set habak elok-elok lah. 6:53. Oh, lambat sikit. Eh? 6:37. Lagi 30 minit eh. Taiwan 5 minit lagi buka puasa. Puh, bestnya kita Taiwan buka puasa awal. 5 minit lagi buat puasa dah weh, Taiwan. Saya? Oh, oh. On the way ke Lokat 8. Loyat. Loyat. Makan babi. Apa dah buka dah ni? Birds. Ngadu dah ni. Buka puasa nak je nak? Eh, Naim. Ha. Tengok ni. Siapa ni? Akhila. Cakap apa? Dia cakap nak handsome. Apa, apa ya? Makan apa? Makan makanan bazar aja. Makan makanan bazar. Lah nak MDL, nak MD tidur rumah saya. Dia punya flight dia hari ni. Flight dia hari ni. Makan dekat area situ. Itu bertiket dia. Itu masuk banyak cari barang. Dia tak boleh balik. Tepung pelita paya jaras. Ya Allah sedapnya. Tapi saya tak makan tepung pelita lah. Datang lah. Kamu tak buka ikan belakang ni? Tak kat sini. Kau makan kat bawah. Tengok. Off kot on. Lama dah ke Naim dah sampai. Naim, dia sampai berapa bulan? Im, sampai sini berapa bulan Im kau? Besok. Tak, sampai sini. 15. 16, 18, 19, 20, 5 hari dia sini. 5 hari dia kat sini macam nak buat hijau kan? Besok dia dah balik dah. Turunkan ke bawah. Ke atas. Tak ada lah. Boleh jalan-jalan ke KL. Nak kuatkan dekat bawah ni. Adjust. Apa kau roja? Tak apa, beli baru lah, lumayan. Hidup lah.
Maim kaya tak apa. Kereta apik semalam kau bawa tu. Jangan sembunyi Audi. Nama-namamu jangan sembunyi. Alah baik ketukmu, saya nak beli PC wey. Nak semangat nak live game ni. Tak boleh cuy, KL pun. Selalu je mention data people. Tak boleh boleh select siap. Simak dulu nak beli bumbung lagi. Haa, saya nak beli bumbung lagi PUBG saya. Saya nak beli apa lagi tu? Tandas. Tandas saya dekat luar tau PUBG. Alamak, ada crush kalau kau. Eh, dik. Tak settle lagi bumbung. Lemah. Saya kalau settle bumbung tu. Eh, polis tu. Terosak. Adik host. Mantap kat yellow. Saya kalau settle bumbung tu, kak. Ya Allah. Eh, accident cuy. Kecelakaan. Kalau nak mengorat boleh, tapi lepas okay. Remuk mat kereta dia. Langgar apa, lori ke? Tak tahu lah. Ha, jam ni sebab tu je. Astaga. Dia tahu tak ni? Dia tak buka waste ke? Tahu. Bagi tahu ni. Dia sedang jalan ke? Langgar. Jangan sembunyi. Kumohon padamu jangan sembunyi. Hey, kau abang aku salam. Halo, dan nombor 2 tu point game. Tahu tak? Nanti malam saya live game, okay? Malam nanti saya live game. Malam ni kita push sampai tahun. Kalau diorang ni suruh wish, suruh ya. Aku diorang lepas. Kenapa orang ada jet tu di belakang? Kenapa nak nampak? Dah ketahuan bang. Dah ketahuan apa? Dah ketahuan apakah mas ni nak oh, yang sembunyi tu ke? Saya enggak bisa sembunyi lama-lama, takut. Saya takut sembunyi lama-lama, pokoknya gelap di situ kan. Pokoknya di situ kan gelap, jadi saya takut lama-lama sembunyi di situ. Makanya saya keluar terus lagi. Aku sembunyi deh. Dora ada di belakang kan? Guys, hari ini kalian makan apa guys untuk berbuka? Dia udah berbuka makan apa hari ini? Saya hari ini berencana mau makan itulah, ayam kolek itu sebenarnya. Bang, ada yang nitip salam. Ush. Hello Fizz, kisah lo nak in, sebut nama Umar. Lal, dia tahu tu Umarar. Umarar, ini salam in. Umarar, kenal? Umarar, kenal tak? Waalaikumsalam. Umarar. Tak pernah nampak tingkap ni, nanti kena warning. Hadilong, hentau. Kalau nampak ni kena warning. Kalau nampak leadership tak apa. Tak apa. Dia kena dekat-dekat macam ni lah. Kalau buat live dalam kereta kau buat macam ni je.
Halo guys, aku dari Sabah. Ah, macam tu. Nampak mata saja. Ya, nanti kena ini. Saya punya kulit muka saya menggelupas dah. Kering kan. Nampak ni. Hidung saya dah menggelupas. Saya buram mata tu dekat-dekat. Dah safety! Saya di Sabah nak ke Pasar Filipin ke? Eh, kemarin kan dah pergi mah Pasar Filipin tu. Yang Hafiz makan apa tu? Seafood dekat sana tu. Haa. Oh ya, Hafiz beli ikan bilis. Ikan teri tu di Sabah lah, yang buat sambal mama tu, yang kalian makan sambal mama tu. Ikan teri tu Hafiz beli dekat Sabah, dekat pasar tu Hafiz beli. Jadi kalian makan ikan tu ikan Sabah. Ah, kenapa Hafiz beli ikan ikan teri tu dekat sana? Kembali. Asyik ikan bilis tu naik flight. Ah, ikan bilis tu naik flight tu. Yang nyari di pasar tu kan. Yes. Ah, itu di Sabah. Kan Hafiz belinya di Sabah. Kita tunggu sebisanya. Juju. Aku tetap cinta walau bersuara. Sayang, sayang. Kira macam makan kat Sabah lah kan. Ah, kira macam tu lah. Ikan teri macam orang Batak pula. Teri bang. Ikan teri. Ikan teri. Ikan bilis lah. Akilah, thank you. Terima kasih. Nanti nyari lagi di Sarawak Host Night Flight. Aduh. Hafiz dah nak produksi rendang. Dah tak produksi sambal. So nak buat rendang. Nak buat rendang daging. Sedapnya. Ya Allah. Dia cari lemang eh. Saya nak makan lemang lah. Kita makan dengan rendang daging. Rendang ayam. Oh ya Allah. Ntar lagi kita cari lemang. Bila ada serunding. Bila ada bagu kuning long. Tunggu nanti mama. Saya pun dalam proses tengah cari-cari barang juga. Cari kilang buat stiker untuk sampling. Lepas tu kita produksi. Saya masuk bagu kuning. Korang beli banyak-banyak. Boleh buat makan raya, okay? Boleh buat makan raya. Jalur dalam available. Available. COD ambil sendiri. Kita tak hantar. Kepada dekat kan. Rendang daging. Rendang ayam tak boleh. Mama cakap tak boleh buat pakai ayam. Sebab ayam dia cepat rosak. Benda tu tak boleh tahan lama. Juga rendang tapi Alu yang buat. Ayo. Kalau saya buat kena datang raya kat rumah saya. Tahun depan lah kalau saya pindah rumah. Nanti saya buat open house. Saya pindah rumah besar sikit. Bolehlah buka kemah kan dekat luar tu. Kenapa aku cakap Sabah ni? Saya mau cakap Indo. Saya mau cakap Indo, tak mau cakap Sabah. La
lama betul tahun depan. Tahun ni belum raya tahun. Tahun ni tak boleh lah planning tahun ni. Tak sempat, banyak benda nak buat tahun ni. Ha, tahun depan lah. Tahun depan sebab planning. Kuat pengaruh sabar. Semua orang sabar. Sigret dengan mampa ingat seorang sabar? Ha? Sigret dengan mampa ingat seorang sabar? Oh, kamu? Oh, semalam. Kamu kan boleh cakap sabar kan? Betulnya. Kamu nanti sabar? Nak bukan? Aku nanti sabar. Dia kata habis. Kau cakap macam sabar? Kenapa? Kita biasa. Tak. Kenapa nak boleh cakap sabar? Terus saya bilang, habis kalau orang semenanjung nak boleh cakap sabar kan begitu? Nah, orang sabar pun boleh cakap semenanjung kan? Lepas tu dia ambil roti John tu, dia makan. Eh, cakap kenapa kau makan? Berbuka sudah. Kau mau dengar orang sabar cakap semenanjung tak? Nah. Cakap semenanjung. Kita makan kat ni. Kita makan kat ni. Lagi. Kita nak makan kat ni. Eh, kita nak makan kat ni doh. Ayo, sini cakap. Kita nak makan kat mana ni doh? Kat KL doh. Macam mana? Kita nak makan kat mana ni doh? Kita nak makan kat mana ni doh? Siapa ada nampak mesej tau? Kalau orang Indo cakap, kita nak makan kat mana ni dah? Kenapa doh? Asal doh kau? Asal doh. Gugup dia bang. Asal doh kau macam ni? Asal doh kau macam ni? Tapi kalau orang Sabah, Sarawak cakap Indonesia, dia bunyi accent dia lagi fluent sikit kan? Sebab mereka kat arah sana kan? Kurang. In cakap Indo in? Mana pandai? Cakap sikit je lorak di Indo. Lorak Indo? Haa. Ngapain sih kamu? Ngapain? Kamu ngapain? Kamu dah makan belum? Kamu udah makan? Udah makan? Lu ngapain je tu? Ngapain lo? Ngapain lo? Ngegas sih. Ngegas. Ngapain lo cakap macam tu? Orang ngegas tu im. Lapar. Ya, lapar je. Mana si Anu ni hilang sudah di belakang? Tak macam tu juga cakap KL. Tapi dia cakap KL lucu lah. Kita nak macam mana ni je? Tapi Naim tu nampak apa? Tu... apa nama? Stone Cold. Hai. Stone Cold. Hai. Oh, ini orang-orang famous Sabah ni. Dulu famous lah. Dulu lah. Prime lah. Prime. Sekarang? Sekarang habis sudah? Sekarang tutup fry, woi. Woi, dah. Tengah lo, tak ada pun saja. Menurut Kiki. Santik, tu. Woi, kau kejar. Eh, jangan. Hilang bakal nanti. Cina, macam Cina. Memang Cina. Bukan macam Cina. Memang dia Cina. Bukan macam Cina. Teman game habis. Teman game habis. Ini nak ini dari dekat Facebook. Dari Facebook lagi. Bagus bah. Semua single ke? Semua taken. Ain sudah bagi mal kan semalam? Member apa ni? Budak PUBG tu. Kalau mau ganteng memang harus sering-sering makan ayam. Betul? Betul lah. Habis sokong. Aku melepas lagi. Banyak lagi air. Nanti saya bawa lagi yang lain. So dekat yang depan skrin ni bila lagi. Saya on the way. On the way cari duit dulu. Sudah banyak duit. Sudah kaya raya. Baru saya kahwin terus. Saya tak bercinta. Saya terus kahwin sekejap. Duit sudah banyak kan? Kawin lah. Apa khabar ini? Khabar baik. Bunyi sabar abang lagi bakal kan? Bini tiga yang...
tiga yang Azma. Tak mah sampai Azik. Lek. Pun dia perlu kan. Bat dekat kereta belakang. Bat dekat kereta belakang. Ada yeah. Belakang. Let's go. Atapu. Yeah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alamak. Bat. Oh, bat. Bunda Nani, terima kasih. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Aku ada Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Aku boy, aku mantul. Kamu jumpa musuh kita orang tak sempat jumpa. Jumpa. Beauty. Atau macam ni ha, dia dalam Dalam strip je. Dekat luar okey je. Dia sebut tak. Dekat luar okey je. Depan rumah okey je. Saya dah cakap dengan Kiki ni, kalau dia apa ni, nah, lansi memang gua tampar dia. Kiki, kalau dia lansi kita tampar muka dia. Siapa jawab? Dah. Kiki tim lawan yang rank tu. Pak Z tu lah. Ya kak, gini kalau dia lansi tampar dia. Tapi takkan jumpa semalam macam okay. Okay. Dia dalam gelanggang dia. Depan-depan dia okey. Dia friendly, dia baik eh. International. Kalau saya jumpa dia pasal sepak. Hello. Sebut kita. Okay semua. Kita orang buka sekali. Kita orang berbuka puasa sekali. Susu kita tak boleh. Takutlah tu. Tak ada lah. Ku ada tak kisah. Luar nak apa wadiah. Itu semua aku salam. Oh guys, sendiri tengok ni. Oh guys, sendiri tengok ni guys. Ini menara tertinggi kedua dekat dunia selepas Burj Khalifah. Burj Khalifah. So ini nama dia TRX. Apa? Menara TRX 118 kot apa tanda. Menara TRX. Ini adalah menara tertinggi dekat dunia, dekat Malaysia eh. Nombor 2. Nombor 1 Burj Khalifah. Saya pun tak pergi lagi sini. Dia cakap tak ada apa-apa. Ada shopping mall yang mahal-mahal. Jadi kalau kita mau pergi shopping mall yang mahal-mahal, kita kena apa? Kita kena kerja yang kuat. Baru boleh shopping. Saya nak pakai minyak rambut sikit lah. Rambut saya kering. Dia
baby come on. Window shopping je lah, apa dah hal, tak boleh lagi. Aku cukup di warung sebelah rumah bang. Warung sebelah rumah ni jual apa kak? Di sana ambil fridge beli ice cream, lepas tu balik ngam dah tu. Betul juga kan, you nak pergi mana? Tak pun kita beli bazar. Kita beli di takjil, nyari takjil di bazar bazar Ramadan. Kita pergi sana buka puasa, kat sana kita balik. So, kita pergi sana makan je. Makan tapi makan yang kita beli di luar. Ha. Lebih murah kan? Ada tahu busuk. Tahu busuk tu tak sedap kita makan kemarin. Sebenarnya orang boleh makan ni tahu busuk tu? Sebab dia bau macam hapak tau. Hapak lepas tu. Rasa dia macam... Tak tahu lah, macam dah basi pun ada. Macam mana orang boleh makan eh benda tu? Apa orang bungkus makan luar? Eh kan dia macam trend. Orang pergi berkelah-berkelah macam tu. Itu tahu difermentasi dulu. Tak sedap mah, sumpah jangan makan mah. Itu padahal disengaja busuk. Kan? Tapi habis makan kemarin... Kenapa? Ada orang yang bikin benda macam ni. Kaya dengan probiotik tu. Baik makan tahu kosong macam tu je kak. Lagi sedap. Maksudnya kalau macam... Hafiz makan tahu. Tahu bergedil. Tahu... Akila! Masya Akila, thank you. Hafiz makan tahu. Tahu bergedil Hafiz makan. Ada bazar dekat? Bazar dekat... Jalan kaki beli tak? Dekat... McDonald tu. Oh, isi. Lagi tu kan? So, parking dan lo jalan? Kita parking dan lo jalan, kita jalan. Lepas tu balik bazar, makan dulu, mesti kita tinggal lo jalan, cari barang, terus balik lah. Tahu berdegil itu lain. Mana ni? Tahu bergedil. Kesukaanku tu tahu online. Tahu online buat tahu. Aku tak jalan eh. Lagu kat Taiwan kan. Sebab kat Taiwan lah habis makan. Tak sedap awal. Begitu pula. Kalau seorang Cina dia mungkin dia tak dia itu tahu. Stock call. Tahu busuk tahu tak? Sedap tak? Tak sedap. Apa tu? Tahu busuk. Busuk. Tahu leh lewat saya tahu. Tak sedap. Yang busuk. Tahu leh. Tak sedap. Tak sedap ah. Tahu leh. Tapi tu makanan kesukaan orang Cina. Ya, tapi tak. Kau pernah makan? Tapi tak sedap baik. Cuba cakap Cina dengan dia. Lebih siapa apa lo mau sof. Itu akan anjir. Meow. Dia cakap tak sedap. Lagu mana? Di sebusuk apa? Dekat KL ada jual tak? Off on. Kita beli, kita buat konten suruh orang makan. Semua perempuan tu komen. Kak tu Cina pun cakap tak sedap kak. Tahu busuk sedap lagi. Di mongkok itu dalam ni. KL ada long. Ada ya? Sebeli, sebab. Thank you Bunda Nani. Di China. Oh, di sana, di belakang. China tu dekat belakang. Pada budak-budak saya. Wah.
Perlahan. Satu arah. I for you. Kau seagak sikit dan no ilo. Dan ingat kau si my adik. Kenapa lagi? So baby, kau menutup gay-gay-gay. Pasal malam taman konen ada jual tahu busuk. Eh? Kak Selina ni duduk mana? Kok tahu? Saya nak pergi beli wire. Mic. Lepas ni, saya boleh live PUBG. Lepas tu, saya boleh tukar. Buat live macam... Apa tu kak? Macam konsert, bukan konsert, podcast. Tapi boleh nyanyi. Sebab saya dah nak pasang saya punya barang-barang ni. So lepas ni, even Hafiz live dekat PC, Hafiz boleh menyanyi juga. Maksudnya Hafiz tak payah nak end live dah. Tak payah nak end live, nak kena live balik macam ni tak payah. Tapi dah live game, lepas live game tu, kita boleh terus live buat live nyanyi. So, Afi nak setting terus, kita maknanya dalam satu live tu, Afi boleh nyanyi terus. Tapi tak boleh fikir je, boleh nyanyi, boleh main game tu depan. Kau tak 50 tak cukup. Isan. Hai. Eh, apa kata cikgu ni? I have but wait. Belakang tak ada tu. Mereka tak ada. Oh, iya ke? Pakai ni ada? I rasa cuba tanya boleh bayar pakai ni tak? Tu tak cikgu only. Kalau kamu ada, okay. I have. Boleh bagi dong. Berjalan kaki lah. Kamu ada? Ada. Kalau kamu ada, saya bagi dorang saya pun. Tapi saya kena top up dululah. Jadi tak apa, scan je dulu masuk. Bagilah dia tashinggu tu. Oh, kamu pakai tashinggu saya. Tapi pakai ni. Ah, bagi guard tu, suruh bagi tu belakang. Ni card saya. Ni pakai. Bagi belakang. Bagi kereta belakang. Pas. Belakang. No. This one card. Give. Oh, dia tak bagi. Sekejap je. Bagi kereta belakang lah. Jangan kredit pula. Elok-elok ni sempit ni. Dia sempit sikit pagi ni. Dia pergi tak? Tak bagi frame back ni eh. Mengajar ni. Haa, tu long. Eh, lawanya. Saya nak beli PC baru lah guys. 10 years warranty. Boleh tak, gengs? Nice. Nak beli PC gaming lah. PC Afi tu dia tak tersesuai untuk buat live. Afi semalam Afi pergi event PUBG kan. Kawan-kawan Afi yang streamer-streamer game kan. Semua tanya, kau live pakai apa? Live. Kau live kenapa gambar buruk? Dia cakap macam tu. Cakap gambar buruk, dia cakap. Tu pakai kat dia. Ni pakai dia. Apa? Tak boleh. Hai, jimat. Tapi tu untuk kerja juga, Ma. Kan tapi stream game juga. Bawah. Tinggi ni, rating ni. Mesti musuh kita. Bukan. Kawan-kawan saya. Yang cakap tu dia MC. MC PUBG. Orang MC PUBG. Yang bercakap dengan dalam PUBG punya. PUBG Mobile Legend punya. Apa? Ini yang parking punya. Tapi kawan aku satu. Oh, lari juga. Ini parking ni. Parking kat wash. Ya. Yeah. Benda tu berguna berilah. Di MC sakit. Bukan. Tak baik fitnah MC tu. Tak baik fitnah MC pun. Fitnah
fitnah apa? Bila masa pula saya fitnah dia? Tak payah nak menipu. Beli. Apa pula tak payah nak menipu? Benda betul lah. Kan saya dah cakap tadi. Siapa pula yang menipu? Ah, itulah tu. Kamu dengar kan semalam dia cakap? Kau live kenapa kamera kau buruk? Warna dia macam tu. Lepas tu saya cakap lah, saya live pakai iMac bukan pakai PC game. Saya beli PC game, saya live lah pakai PC game. Semua dengar, semua ada. Basic space je, tak payah advance-advance sangat. Ha, itulah. Last saya lepas buat stream je. Lepas buat live game. Oh. Keluarlah. Hai, ayo Cina ni. Bukan space, pack. Beli je lah. Itu saya nak pergi survey-survey dulu ni. Saya pergi survey-survey dulu. Saya beli. Saya nak beli PC. Nak pergi tengok ni. Kita pergi tengok. Kita tengok barang dulu kejap lah. Tengok barang kejap lah. Cepat dah. Cepat je. Kita tengok barang lama. Tak apa. Tengok barang dulu sekejap. Saya pergi beli baju ada dulu. Ha. Boleh je. Kalau nak beli tu kena keluar. Jom saya bawa pergi jalan. Mana pintu masuk? Oh ni. Habis dapat hadiah top 1 sekali beli. Habis dapat hadiah top 1 sekali dibeli yang spec advance. Tak cukup lah. Dia ada dia sikit je. Kalau yang advance tu minimal minimal 30 juta lah kalau yang advance. 30 juta baru dapat yang advance punya. Eh, mana dorang? Ha, baru dapat orang mana? Ni apa? Advance 10,000 betul. 10,000 Malaysia baru dapat PC gaming yang high spec. Kalau yang biasa yang boleh buat live, yang boleh stream tak lag, dalam 5,000 lah. Kalau yang PC biasa, betul-betul biasa, boleh buat live tapi kadang-kadang lag, 3,000. Ha, kalau yang tak boleh buat live, yang biasa, 1,500. Maknanya tak cukup lah, 50 tak cukup. Mungkin saya beli yang 5,000 tu kot. Kalau yang hard spec tu terlalu over. Tengoklah macam mana ni, kalau bajet cukup saya beli yang hard spec. Sebab alang-alang saya fikir, sebab saya dah set up kan, untuk saya nak set up terus untuk studio. So maknanya saya boleh buat cover lagu dekat PC tu. Macam tu lah. Tengoklah kalau saya. Ye. Alright. Tandas kat mana? Lama tak nampak.
kerja. Bukan tak cukup kan? Cukup, tapi saya nak bulan ni saya banyak pakai duit sebab nak bayar tapak Singapura lagi kan, nak masuk Singapura kan, nak pergi berniaga kat Singapura, nak buat rendang lagi. Mana toilet? Second hand phone. Key. Kamu kan nak beli handphone? It's perfect. Yes, mas friend. Ah, tu dia nak beli. Beli. Beli ya soalnya tu. Beli ni ceng. Tak boleh train lah tu. Ha? Tak boleh train pun boleh. 15 bang. Train lagi. Takkan lah tak boleh train lagi. Satu TV dah. Oh, ni dia. Oh. Holy sh**. Holy sh**. Holy shit. Holy shit. Holy shit. 4060 punya ni 5000. Monitor apa? Ni ah. Boleh pilih. Oh, boleh pilih. Kalau yang gigabyte curve ni? Yang curve ni? 1649. Oh, dia campur pula ah? Yes, campur. Contoh abang nak beli purchase dengan purchase, boleh. Tapi harga ni lagi lah. Kalau set dia datang macam ni lah. Yes. Cik, faham. So, kalau abang nak pakai PC, contoh abang nak ada monitor. Tapi abang nak beli PC, PC je dapat. Kalau abang nak sekali dengan purchase, harga memang tinggi sikit lah. Yes. Contoh abang bagi tahu dalam bajet 6,000-7,000. Example lah, 7,000 kita akan boleh berada 7,000. Tapi not sure lah, agak-agak. Faham. Kalau 7,000 pun letak pun, abang boleh dapat 4060 yang 3 phase saja. Okay? Yang macam ni kecil. 4060 yang 3 phase saja. Okay? RM3,000. Ha. Sekali dengan ni ke? Yang mana? Display ni. Iaitu Audi AIO. Oh. Lawa cuy. Besar ni berapa? RM20. Casing saja RM2,000. Sebab pakai casing ni. Kalau contoh abang nak pakai yang extreme higher performance, kereta 10K pun. Macam ni dah okey dah. Sebab hari ni kita dah never keluar. Kan, lawa dia. Ni dah tak lebih. RTX. Identity generation 4060. Ni yang kita tampal, tapi kalau nak tambah-tambah lagi boleh lah. Tambah-tambah lagi. Contoh kalau you ada spek you sendiri pun boleh, kita boleh. Yang tu berapa kipas? 3 eh? Ya. Yang tu kan. Ha. 3. Ya, 3 kipas. Dia paling ni 3 kan. Tu ada. 3 kan. Okey, okey. Okey bang, tunggu saya jap. Mana Kiki? Tak keluar lagi. Puasa.
Itulah dia. Tak, macam tu pun dia dah cakap RM5,000. Jadi kita naik atas, nak cari kat atas. Mana? Itu iPad apa? Tak boleh main game tu. Itu iPad apa tu? Itu iPad lama tu. Ha? Dia mana? Keluar, keluar. Ha? Saya tengok PC tadi. Video kan? Ha. Ah, laptop ni pun. Pergi beli ni dulu. Apa? Juada takjil. Takjil buka puasa. Kenapa kena beli kipas panas ke? Eh, kalau Ryzen lah. RM5,000. Sayang tu lah. Saya ingat saya nak jual iMac saya tu. Lepas tu, tambah sikit kan. Tak adalah banyak saya spend. Mana?